صلاة ترغب وتنشط وتحبش بهديتي إيه وإعلاء دين الإسلام وتحبش بهديتي اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتنشط وتحمس بها الجهاد لإحياء دين الإسلام وتحمس بها الجهاد لإحياء دين الإسلام وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتنشط وتحمس بها الجهاد لإحياء دين الإسلام وتحمس بها الجهاد الله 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 ثبت وانصر على جمعية جمعية نهضة العلماء كلمة الله جمعية نهضة العلماء إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء المرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد فقال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين إعلم أنه يجب على كل مسلم ketahuilah yakni olehmu akan bahwasanya halawasyan يجب على كل مسلم wajib di atas tiap-tiap orang Islam. Qala syarihu qawluhu qawlul musannifi ala kulli muslimin ilah ay ila akhirlah. Itu wajib atas tiap-tiap orang Islam. Ay ala kulli fardin fardin.
tu wajib di atas tiap, di atas kulli fardin fardin, di atas tiap satu-satu, mana di atas tiap individu individu. Ha gitu saya tu ni. Tu. Ha maknanya nah individu tu tak ngaji mana tak lepas dia. Nah dah. Dia bukan kata ah cukup seorang juga pada lepas habis orang lain dah. Kulli fardin fardin. Itu mana kulli fardin fardin. Ah kenapa tu tafsir dengan ala kulli fardin fardin, ala kulli muslimin ay ala kulli fardin fardin. Di atas tiap-tiap satu-satu, mana tiap-tiap individu-individu. Ha tu li'anna ai innama abbara al-musannifu bidzalika li'anna lafzata kullin lil afradi. Hanya sahaja mengibaratlah oleh musannih dengan kulli muslimin. Dan makna kulli itu dengan makna fardin fardin, tiap-tiap individu-individu. Li'anna lafzata kullin, kerana bahawa sesungguhnya bermula lapah kullin, kullun tu lil afrodi ay maudu'atun lil afrodi. Nah, dihantarkan dia makna kull tu bagi tiap-tiap afrod. Ah, tu tiap-tiap individu. Ah, tapi perbahasa kul ni panjang lah. Nah, ada kul dengan makna jami', ada kul dengan makna majmu'. Ah, tu Imam Subki dia ada karya satu kitab nama Ahkamul Kul wa ma 'alaihi tadul. Ahkamul Kul. Nah, segala hukum hakam berkaitan dengan kul. Wa ma alaihi tadul. Ha tu tajuk kita je. Sebutin kita tu duk bahas aku sebutin. Gila. Itu dahsyat ulama tu. Ha aku sebutin tu bahas hari sebutin kita. Ha tu pergi cari kita. Karangan Imam Subki. Nah. Ha tu. Jadi di atas tiap muslim, tiap-tiap seorang muslim, mana tiap individu-individu seorang muslim. Ha tu. Mana kalau seorang muslim tu tak mengaji maka tak lepas. Bukan kata jarak masafatul qasri ada seorang hak mengaji dah, tak apa lepas orang lain tak ada kena mengajilah dah. Ah tu hak tu fardu kifayah. Nah iza qamal ba'du fi masafatil qasri saqatanil baqi, tu aku panggil fardu kifayah. Ada pun fardu ain, ni ala kulli fardin fardin muslimin. Mana di atas tiap-tiap satu-satu individu-individu orang Islam. Dah kata tok lelaki yang ngaji reti, bini yang tak ada reti, tak ada tak lepas ke? Ataupun yang jatah anak yang ngaji ya ta. Ngaji sesungguh sikit. Nah. Abah boleh rupai gak ya ta. Hidup apok je duk sak kok kedai kopi. Pok yang tak ada ngaji, tak lepas. Anak ya lepas. Itu orang panggil fardhu ain. Tiap-tiap individu tu wajib kena mengaji, tak ada boleh serah pada orang lain tak boleh. Walaisa muraduhu, dan tidaklah ya makna yang dikehendakinya nya musannif bitabiril bitabiri, dengan membuat ibarat oleh musannif bil muslimin wal muslimati, bil muslimi wal muslimati. Wal muslimati itu tak ada tu. Nah, ah tu dalam mata asal tu tak ada kulli muslimin ya, tak ada kulli muslimatin. Ah tapi orang panggil muslimatin tu faham dengan atas jalan taklid lah. Nah, sebut muslim tu reti-reti muslimatin. Mimba bi taklid dia panggil dah. Lama kata wajib atas muslim laki-laki ya, muslim perempuan. Tak ada wajib lah, sedak ada kekeng tengok gegawa ganza bawah. Nah, tak ada wajib, relax dia. Hei, dak. Atas muslim laki-laki. Nah, perempuan pun reti dia. Muslim perempuan masuk ke itu. Muslimatin tu maknanya reti atas jalan taklid tu. Kalau kira dengan ibarah asalnya tak ada disebut muslimah. Nah, dia. Ala kulli muslimin je. Ha, bukanlah orang panggil makna yang dikehendakinya musannih dengan mengibaratkan muslim-muslim itu. Ha, bukan ha at-taqidatu khabalaisa ni. Ha, itu bukan ha maksud musannih sebut muslim itu sebagai kait, bukan. Walaisa muraduhu ay musannih,
bita'biri bil muslimi wal muslimati at-taqyida bizalika ay muslim. Itu bukanlah makna yang dikehendakinya musannih dengan mengibaratkan muslim itu ialah sebagai at-taqyida, sebagai taqyi, sebagai qaid bizalika bil muslim, bukan kait. Kenapa? Ilak berkata laisa murak idh kullun minal kafiri wal kafirati. Kerana bermula tiak-tiak daripada kafir laki-laki dan kafir perempuan tu mukhatabun, dituju cakap mana, dituju perintah dengan makrifat ni bil mujma'i alaihi, dengan perkara-perkara yang diijmakkan alaihi atasnya, atas al dari tu, atas perkara-perkara tu lah. Tu apa al tu bayar? Minal usuli, daripada usuli di. Nah, daripada perkara-perkara yang tu bahasa teras humbi bagi agama. Itu perkara-perkara tu diijmakkan di atas perkara tu. Mana daripada usuluddin? Artinya apa? Orang kafir pun wajib juga. Baiklah. Nah, jadi bukan kata ala kulli muslimin tu kait bukan. Wajib-wajib atas tiap-tiap orang Islam. Mana orang bukan Islam, orang kafir tak wajib eh? Oh, sedap jadi kafir lah gitu ya. Relax eh. Boleh jadi. Tak, wajib juga. Tu tapi ni sebuah dunia ni tak boleh ikrah, tak boleh paksa lah. Nah. Lepas tu bila nyata wajib akhirat esok dengan wajib iqab dipanggil wajib seksa. Tu wajib seksa lah. Tu dunia ni memang wajib taklif tapi tak boleh nak ikrah, tak nak paksa. Mana boleh kita paksa kafir asli tu? Ada pun kafir murtad wajib. Nah, wajib dipaksai tapi tak sah dia melainkan kena masuk Islam. Tu. Pas maya kau gapo tu wajib orang kafir murtad. Wajib paksa dah. Lepas tu sah dah? Tak sah, melainkan kena masuk Islam. Ada pun kafir asal, maka tak wajib nisbah ikrah di dunia ni. Paksa dia tu tak boleh. Nah. Tapi taklih dah? Taklih ke? Lepas tu akhirat esok wajib iqab, mana ditutup dengan seksa. Tu. Jadi sebab tu dia katanya bukan maksud musannih ibarat dengan muslim tu sebagai kait. Bukan kait. Kenapa? Iz kullun minal kafiri wal kafirati mukhatabun bil mujma'i alaihi minal usuli. Karena bermula tiak-tiak daripada kafir laki-laki dan kafir perempuan tu ialah yang diperintah, yang dituju cakap orang yang diperintahkan dengan perkara-perkara yang diijmakkan di atasnya, di atas al tadi tu, minal usuli, daripada usul-usul agama, terah-terah agama. Gitu. Jadi orang kafir itu bukan kerana dibakar akhirat esok tu kerana kafir saja dah. Nah. Kerana tiap-tiap perkara hak diwajibkan di atas tiap-tiap orang Islam ni di dunia ni, maka orang kafir tu wajib juga. Tapi tak boleh nak ikrah dia di dunia, maka esoknya diseksa dengan dengan sekalian orang panggil perkara-perkara hak wajib dia kena hijau. Dan perkara hak haram dia hijau, dia hijau juga di dunia. Itu tengok. Beratlah. Sebab tu orang ulama ni dia tengok manusia hak kafir tu bi'ainir rahmah, dengan penglihatan rahmat kasih belah. Apa? Oh berat ah akhirat esok kena. Wa kadza. Wa kadza ni isyarat khilaf ni. Wa kadza dan seperti itu. Ai kal mujma'i alaihi minal usuli. Itu wakadha dan seperti itu aikal mujma'i alaihi minal usuli, seperti yang disepakati, yang diijmakkan di atasnya, di atas yang daripada usul-usul agama, ha minal furu'i ai al majmu'u alaihi minal furu'i, yang diijmakkan di atasnya, di atas al tu minal furu'i, daripada furu', cabang-cabang agama. Itu artinya apa? Mukhatabun juga lil kafir wal kafirati.
diperintah juga, dituju cakap mana diperintahkan juga ha, kepada orang kafir lelaki dan perempuan. Tapi katanya orang panggil tuju cakap ni alal murajjahi. Ah, tu sebab tu kata khilaf ni, isyarat kaza tu khilaf tu. Ah, artinya muqabil bagi kau yang rajih ni kata dak. Furu'uddin itu tidak di tidak dituntut. Tidak ditaklih ke atas orang kafir. Tapi kau yang rajihnya ah tu ditutup ke seperti mana usuluddin. Furu'uddin pun sama ke? Alal mar, alal murajjahi ay aqulu biqauli zalika hala kauni jarian alal qaulil murajjahi. Ha gitu. Ah tu aku kata aqulu biqauli zalika. Aku kata dengan perkataan demikian itu. Mana? Demikian kata ah tu. Ah al mujma'u alaihi min al furu'i tadi tu. Perkara-perkara yang dijemukkan di atasnya perkara dari perkara cabang-cabang agama ni termasuk juga mukhatabun lil kafir wal kafirati tu. Nah, aku kata lagu tu tu hala kau ni hal keadaan aku nya jarian menjalani ala qaulil murajjahi di atas perkataan pendapat ulama yang dirajihkan. Habis situ. Artinya pendapat yang rajih akhirat esok fufuk kafir ni. Nah. Diseksa dia tu bukan hanya kafir saja dak. Diseksa kerana tak kenal Tuhan. Diseksa kerana tak semaya lima waktu. Diseksa kerana tak puasa solat Ramadan. Diseksa kerana tak tutup aurat. Diseksa kerana berzina, bagok-agok, judi. Diseksa kerana tak keluar zakat. Seksa dak? Oh banyak seksa, oh banyak. Tu berat tu. Berat. Tu sebab tu ulama ni tu yanzuru ilan nas atau ilal ummah bi ainir rahmah. Melihat mereka itu kepada umat manusia ni dengan mata penglihatan kasih belah. Apa nyanyo akhirat esok. Ha gitu. Bukan jopok yang kapi nak bunuh nak bom nak semata dak tu ni. Nak meleh mata tu ke cara Islam tu gitu tu. Ha dah. Lakin ikhtarat ta'bir bil muslimi wal muslimati likaunihima asra'a lil imtisali. Bagaimana diibarat dengan muslim? Ha, dah. Dah kata muslim itu bukan kait. Nah, bukan kait. Sebab apa? Sebab orang kafir pun kena kena khitab juga. Kena perintah juga dengan kenal Allah Taala, makrifatullah. Nah, diperintahkan juga orang panggil min usuluddin bal bahkan atas kau yang rajih min furu'iddin pun kena juga atas kau yang kafir. Nah, lepas tu ibarat apa dengan muslim? Apa tak kata ala kullil insani? Nah. Wajibu ala kulli insani ke? Ma wajib atas tiap-tiap nasio. Ha nasio kan? Tak kira lah. Islam kau kafir kau guano. Apa tak ibarat gitu? Ha. Lakin akan tetapi ikhtarat ta'bir, memilihlah oleh musannif at-ta'bira akan ibarat bil muslimi wal muslimati, dengan muslim dan secara mafhum tagliknya muslimati pun masuk juga. Kerana apa? Likaunihima, kerana keadaan bagi keduanya muslim dan muslimat ni asra'a, ialah yang terlebih segeralah lilimtisali ai lilimtisali awamiri. Nah, nah yang terlebih segeralah bagi menjunjung titah, yakni menjunjung titah perintah Allah Taala. Orang Islam. Nah, tu tak kena harap kau yang kafir. Demo agama berapa tak tahu berapa hala. Nah, nak sembahyang nak sempat 20, agama tak tiga apa. Maka hak terlebih segeranya orang panggil menjunjung titah perintah Allah Taala itu ialah orang Islam. Maka kerana itulah katanya Syekh Ibrahim Bajuri, tok guru dia Syekh Muhammad Fadali, mengibaratkan dengan muslim, muslim ala kulli muslimin. Dah. Habis situ. Wa kalamuhu, dan bermula kalamnya musannif. Ha, wawu istiqnaf, mula ayat balik. Tak ada kait lah. Nak bicara lepas tu tak ada.
Ha, ni pula mari nak iktirak. Ha, nak murid iktirak Tok Guru. Itu biasa. Iktirak tu kenapa? Kerana nak mencambah akan ilmu. Bukan iktirak tu nak pergi ajar. Tak. Ha, tengok dah. Cara ulama dulu. Dia menambahkan ilmu. Nah, mencambahkan ilmu dengan kritik, mengkritik. Kemudian dia membaikkan adab dia serta guru dia. Tengok. Wa kalamuhu, dan bermula perkataannya musannif, rubbama, kadangkalanya, yuhimu, memberi waham, memberi sengkalah, anna ghairal mukallafi, akan bahawa sesungguhnya yang lain daripada mukallaf tu, mukhatabun bizalika, diperintah, dituju cakap, mana diperintahkan bizalika, dengan demikian itu, bizalikal ma'rifah, dengan demikian itu ma'rifah. Bila kata ala kulli muslimin. Oh, kalau gitu. Baby-baby yang baru lahir pun kena jugalah makrifatullahnya. Gitu lah. Nah, kanak-kanak kecil halus ke apa? Islam tak? Eh? Islam tak? Adikmu yang baru lahir ada adik yang baru lahir? Ada? Tak ada? Nah, tak ada lagi? Aiman kecil lah. Aiman kecil lah. Ada adik baru lahir? Tak ada? Ay, siapa ada baru lahir adik? Haslingnya. Ada ke? Dah siapa ada baru lahir adik? Ha. Tak balik lagi. Payah. Ada. Koklah siapa-siapa pun. Nah. Ada. Ada adik baru lahir kita kata. Nah. Ah, Islam ada adikmu kalau baru lahir? Kau kafir ya? Islam eh? Apa? Islam apa? Ikut ke turun? Turun ni tak balik abawai. Ha, kalau gitu ala kulli muslim. Oh, umum tu. Artinya semua orang tak nanti kamu kalah ha? Semua baby-baby pun nah budak-budak sobi hak belum mumayyiz belum akil balik lagi oh wajib juga makrifatullah gitu ah ha tu tu tengoknya nak kritik ni ha tu wa kalamuhu dan bermula kalam yakni ibaratnya musannih dengan ala kulli muslimin tu rubbama ada kalanya kadang kalanya yuhimu memberi sengka memberi waham anna ghairal mukallafi akan bahawasanya yang lain daripada mukallaf nah mana budak-budak orang gila orang tidur orang pitik ikutlah mukhatabun diperintah dituju cakap ini diperintahkan bizalika dengan demikian itu makrifat ha tu tengok walaisa wawul hal padahal bukanlah walaisa bukanlah ai walaisa amrun tum walaisa ai walaisa amrun muqarrarun na indal ulama'i kadzalika gitu eh walaisa padahal bukanlah perkara yang dihuraikan yang difahamkan yang ditetapkan oleh ulama tu nah kazalika seperti demikian itu ai kama yuhimu tadi okey kazalika ai kama yuhimu padahalnya bukan lagu tu maksud hak dikehendaknya tapi oleh kerana kadang-kadangnya bagi orang hak tak faham tu bila sebut kata yajib ala kulli muslimin wajib atas tiap-tiap orang Islam kalau gitu gak budak-budak wajib juga ngaji sifat 20 ha sudah nah benda-benda belum akil balik lagi pun bukan-bukanlah wajib juga nah kalau gitu fakanal aula ta'bir bil mukallafi kama sana'a ghairuhu ah tengok ini kata kritik fakana maka adalah al aula yang terlebih utamanya musannih ni guru dia ni kata kritik tu guru ni fakanal aula ayal musannih maka adalah yang lebih utama bagi musannih al aula ayil musannifi lebih utamanya apa at ta'biro akan mentakbirkan bil mukallafi dengan mukallaf aulanya musannih kena kata gini yajibu wa yajibu ala kulli mukallafi tu barulah tak mari waham kata oh budak-budak kau gapo kena tak ada nah ni mak mari ala kulli muslimin nyawi wahamlah kadakalanya ha tengok kama ai wazalika ta'bir wazalika ta'biru bil mukallafi itu kainun kama adalah ia seperti barang sona'a yang telah mengerjalah ghairuhu oleh yang lainnya lain daripada musannif ha tu tak kritik tu kritik tu nah
Tu kritik. Kritik tu guru. Tapi setelah kritik untuk menambahkan ilmu tu kritik ya tu. Lakinnahu. Ha, awak mari husnul adab ma'al syekh, ma'al guru, ma'al ustaz pula. Ha, tengok. Lakinnahu, akan tetapinya musannih ni, ittakalah, bertelekanglah, mana berpegang, berittakalah, mana bertelekang. Bertelekang ni maknanya berpeganglah. Ittakalah, berpeganglah oleh musannih ala wuduhain, di atas nyata tu kan. Eh, berat. Tokelah musannih nak suruh kata tiap-tiap orang Islam tak kira siapa, walau akil balik, baby baru lahir, nak wajib juga ngaji. Kau tu tak nak menyata dah terer dah. Masuk muslim sini bukanlah lah. Ha, ada ni. Tu. Lakinnahu, akan tetapinya musannih. Ha, ini husnul adabnya Syekh Ibrahim Bayjuri serta tu dia. Ittakala, bertelekanglah, berpeganglah oleh musannif ala wuduhin, di atas nyata terer. Apa nyata terer? Terer dah kalau dah sebut kata wajib ni ala mukallah lah. Bila sebut kata muslim ni muslim hak mukallah. Itu maksudnya. Tak ada kena tanya dah, baby baru lahir wajib dak ngaji sifat 20 budak-budak. Nah, akil sirok waina ke wajib dak ngaji. Mampu kerah dak ngaji tu. Nah. Tu ramai budak-budak sepeda main gitu ya kat sini. Ah, tu tak ada kena menyata dah terer dah. Musanni pergi di atas keterangan nyata dah terer. Terer apa? Anna ghairal mukallafi, bahawa yang lain daripada mukallaf ni la yatawajjahu ilaihi, tidak berhadaplah kepadanya, kepada ghairil mukallaf, ilaihi ilal ghairil mukallafi, tak berhadap pakai bagi tawajjuh khitabut taklif, oleh tujuh cakap, tujuh perintah taklif, keberatan. Nah, tu tak ada. Tak kena nak bosel dah. Hak bukan mukallaf tu tak ada, tak ada beradab jadi awal lagi oleh perintah taklif. Dah taklih ni ke dia taklih? Taklih ni maknanya ilzamu ma fihi kulfatun. Hukum taklih ni mana ma fihi kulfatun. Hukum yang ada padanya itu keberatan. Maknanya hukum taklif ilzamu ma fihi kulfatun, memperwajibkan akan barang yang padanya itu keberatan. Eh, boleh ke budak awal lahir nak fikir hak berat dah? Hai, tak ada boleh, tak ada kamu. Hak tu jadi awal lagi tak ada tujuh. Itu sebab tu anna ghairal mukallafi, bahawasanya yang lain daripada mukallaf. Mana orang bukan mukallaf, orang bukan ditaklif, diberatkan dengan hukum taklif, la yatawajjahu, tidak beradab, tidak berhadap sejak dimula lagi, ilaihi kepadanya ghairil mukallaf, khitabut taklifi, oleh tujuh perintah hukum keberatan. Nah, tak ada jak di awal lagi perintah dengan keberatan. Kenapa? La yatawajjahu. Ha, tu ilat berkata la yatawajjahu li raf'i qalamihi anhu, kerana diangkatkan kolam penanya, pena taklif. Itu kolam tu kinayah lah tu. Nah, apa adalah hadis sebut tu? Rufi'atil kalam, rufi'al kalam ke apa dah? Diangkatkan kolam, rufi'al kolam, diangkatkan kolam. Pak kara, pak orang yang tidur, orang yang gila, budak-budak, nah itu dah. Li raf'i qalamihi, kerana diangkatkan kolamnya, kolam taklif, anhu daripadanya ghairil mukallaf. Anhu an ghairil mukallafi. Gitu dah. Tu jadi tak kena menanya lah. Amun kata ala kulli muslimin. Oh, ada soalan sikit. Ha, apa? Tok guru tanya. Eh, patut anak kita tu hak duk rumah tu kan wajib juga ngaji. Ha, oh, berat mu. Anak mu tu jadi awal lagi. Hukum taklif tak beradab ke dia? Sebab apa? Dia bukan mukallaf. Patut muslim tok guru sebut tu. Muslim sini hak maklum adalah mukallaf. Ha, dia orang gitu. Jadi Syekh Ibrahim Bayjuri kata, ha, tok guru dia ni pegang di atas apa? Benda tu nyata terer dah. Apa? Orang hak bukan mukallaf tu sejak di awal lagi tak beradab kepada dia tu perintah tujuh cakap hukum keberatan. Dah. Kenapa? Li raf'i qalamihi anhu. Karena diangkatkan kolamnya, kolam taklif, anhu an ghairil mukallafi. Habis situ.
Kemudian kata dia nya wa'lam annal jinna mukallafuna min aslil khilqati. Wa'lam dan ketahuilah ai olehmu. Ai udlubul ilma hatta tata'ala. Tutup ilmu sehingga mengerti. Annal jinna akan bahawasanya jin. Jin tu bahasa Arab. Hatulah lah kita kan. Tu dia ni. Hatu-hatu ni, jin-jin ni. Nak caya ada jin. Kalau tak caya tak ada jin, kafir. Nah, Al-Quran tu ada satu surah, Suratul Jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Yahdi ila rusydi fa amanna bih. Nah, itu ila akhirlah, baca gila surah, Suratul Jin. Kalau tak percaya, ah, tak ada dah sampai modern ni jin hatu-hatu kapih lalu. Ada. Cumanya tak wajib percaya ada hatu kopek lanjut, hatu langsung weh, hatu toyo. Hatu tak wajib lah, hatu orang Melayu boleh letak ramai. Faham tak? Tapi ada tak hatu? Ada. Apa hatu ni ke mana? Mungkalah tak? Ha, mungkalah. Annal jinna. Sesungguhnya bermula jin hatu tu. Mukallafuna, ditaklifkan mereka itu min aslil khilqati, daripada asal mula kejadian lagi. Mana tu baik beranak tu pun ungkalah lah dah. Ha, gitu dah. Ha, ia tak serupa dengan nasia. Nasia ni dia ada orang panggil tepuh hair dia, ada makan masa dia. Nah, mari hair kau. Nah, atau mipi keluar air mani kau. Atau siapa umur tu 15 tahun qamariyah tahdidan, ha, barulah orang panggil mukallah. Kenapa? Balilah. Ha, tu baru tiga tu baru mukallafun. Diberarti mereka itu insan, nah, manusia. Adapun jinni, jinni ni dak beranak-beranak terus mukallah. Ha, itu. Min aslil khilqati, daripada asal kejadian lagi. Ah, tak ada mimpi apa kata ni. Tobik-tobik perut mak ya tu jin, terus wajib semaya, wajib kena Tuhan, wajib ada. Sebab ia beza dengan nasia ni, okey. Ah, ia lain sikit. Nah, lagu mana lah tahulah kena kita tanya jin lagu mana kejadian dia kata ni. Tu. Tu ada wajib ada. Sebab Tuhan kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak akan menjadikan jin dan manusia, hikmahnya liya'budun ai liya'rifun. Nah. Ah, tu. Ah, jadi jin tu wajib kena Tuhan, wajib ibadat pada Tuhan juga. Ah, sebab itulah ada tu guru duk ngajar jin ada. Ah, ni duk beleklah. Nah, awak belek kita pula dah tu ni. Ada tu ngajar jin. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun ngajar fuak jin. Di India anu ada Maulana yang ngajar anak murid anak nasia ni. Sudah tu, ha, dia duk ngajar lagi. Tak ada orang ni. Siapa? Jin duk ngaji dekat sini. Jin duk ngaji Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ha, memang wajib kan dia mukallaf. Ni pun dengan kita ni ada ni. Nah, ada ni jin duk ngaji ni. Ha, dekat sini. Dia duk ngaji tu. Pas dia beli kitab di Fajar Ilmu ke? Ada, ada. Kitab lebih pada tu. Di alai dia ni. Di alai dia ni. Bahkan ada sahabat Nabi di kelangan je ada. Ha. Ada bawah tu kitab Musnad Jin. Ada Musnad Jin. Tu tengok. Tu. Wa ammal malaikatu, dan ada pun bermula para malaikat, falaisu, maka tidak adalah mereka itu malaikat, mukallafina, mereka yang diberarti alat tahqiqi ay alal qawlil muhaqqati. Tu. Ada pun bermula malaikat, maka tidak adalah mereka itu malaikat tu, ialah mereka yang diberarti di atas pendapat yang tahqiq. Di atas kau yang tahqiq kata malaikat bukan mukallaf. Ha, kenapa tu? Illa pada kata laisu. Li'annahum, kerana bahawasanya mereka itu malaikata. Majbuluna ala ta'ati. Ialah menjadi ketabiatan mereka itu di atas ta'at. Jadi tabiat. Tabiat dah. Tu dia tak reti nak maksiat pada Allah Taala. La ya'sunallaha ma amarahum mayaf'aluna ma yu'marun. Lihat kan? Tak reti mereka itu nak maksiat pada Allah Taala. Memang tabiat mereka dah tu jenis taat.
Tak ada rasa letih ke apa. Kalau Tuhan suruh rokok, rokok, sujud-sujud. Berarti ni tak ada duk nengung aku kita. Oi, penat ni kita ni. Duk sujud sama rokok sama bangun-bangun rehat lu. Cuh-cuh rokok lu tiga batal lu baru sambung pula. Ada gitu. Melekat. Ada gitu. Nengah ke pinggir duk rokok sama lama dah fok kita rokok ni. Bangun kali duk isap rokok lu, cuh-cuh tiga batal, sambung rokok lagi gitu. Ada melekat gitu. Ada melekat gitu dah sini. Pok rokok sejak dimula asal kejadian tu hebetah rokok-rokok sampai kala tak pakai-pakai. Ha tu kenapa majbulun ai apa matbuun maknanya menjadi tabiat ketabiatanlah mereka itu di atas taat. Ha jadi tabiat mereka. Ha tabiat dah. Ha nah. Kalau gitunya fa'irsah fa'irsalun nabiyina. Fa irsalu nabiyina maka bermula diutuskan nabi kami siapa nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah lahum ailil malaikati ha khabar litashrifihim kerana nak memuliakan mereka itu faqat aiduna taklifi nah itu jadi nabi kita tu diutuskan untuk sekalian sekalian alam sekalian makhluk. Lepas tu utuh juga untuk manusia, untuk untuk malaikat. Oh, untuk malaikat pun diutuhkan Nabi Muhammad. Kalau itu malaikat pun mukallaf ah. Dak. Diutuhkan Nabi Muhammad untuk malaikat litasyrifihim. Karena nak memuliakan malaikat. Ha, tu dah. Nak memuliakan malaikat. Ini kau hak rajihnya. Karena kalau kau mukabil kau ni kata waqila litasyrifin nabi, karena nak memuliakan nabi. Ha, nak memuliakan nabi, ulama jawab, eh. Nak memuliakan nabi mana? Nabi memang mulia dah, mulia lebih pada malaikat. Ha, wajahnya dijawab balik. Litasyrifin nabi dengan makna kan? Nak memuliakan nabi. Nabi ni mulia atau mulia? Umat dia yang termasuk juga di kalangan umat dia hak tahu akhir dosa pun ada siapa? Malaikat. Ha, itu mana nak memuliakan nabi? Ha, itu ni. Kalau kata litasyrifihin kerana nak memuliakan mereka. Nah, mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai diutuhkan kepada mereka untuk mempermuliakan mereka. Nah, itu ni. Mereka jadi mulia dengan sebab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi humbinya klik jatuh ke mulia hak mulia hak betul-betul sungguhnya ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebab tu kau hak rajih yang ni. Mana? Itu fa'irsalu nabiyina maka bermula diutuskan nabi kami sallallahu alaihi wasallam lahum ailil malaikati untuk para-para malaikat ni litasyrifihim faqat kerana nak mempermuliakan mereka itu malaikat faqat sahaja aiduna taklif bukan untuk memperhatikan mereka itu mukallaf waqila ai waqala ba'dul ulama ini sirah tadaih ni menunjuk kata pendapat ni dhaif mana innahum sesungguhnya bermula mereka itu malaikat. Innahum ay innal malaikata. Sesungguhnya mereka itu para-para malaikat. Mukallafuna diberati dengan hukum taklif mereka itu malaikat. Min aslil khilqati. Nah, tu milip tidak. Mula daripada asal kejadian lagi. Ah, tu. Mana bandingannya? Kahli tanzil. Kal jin ni bandingannya seperti jin. Supa jin? Nah, tu tapi kau ni kau do'eh ni. Kalau gitu, kalau menjalani di atas pendapat yang do'eh, kata malaikat pun mukallah juga. Malaikat pun ditaklif juga. Supa jin. Start mula kejadian dia, mukallah dah. Kalau gitu, fa'irsalun nabi lahum, maka bermula diutuskan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum lil malaikah irsalu taklifin ialah diutuskan untuk memberatkan mereka dengan hukum taklif. Habis situ. Kemudian kata muallif rahimahullah kata syarih qauluhu qaulul musannifi ayya'rifa an harfun masdariyun fama ba'daha fi ta'wili masdarin ay ma'rifatu ta'wil masdar jadi ma'rifatu itu masdar ya nah masdar bagi ya'rifah ma'rifatu wallahu a'lam itu dulu qauluhu ayya'rifa.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma'alimtu minhu wa ma'alam na'lam. Wa nas'aluka aljannata wa ma yukarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa atiqad wa na'udhu bika minan na'ar. Wa ma yukarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa atiqad wa nas'aluka min khairi ma. Salaka abduka rasulika nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna ilma syari'ati wal ma'rifati wal tariqati wal haqiqah wasta'amalna biha bihaqti sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina al-husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin.